kena kuatkan semangat dan banyak bersabar. Ya, Pak. Kita pergi mana? Segarlah badan nanti. Boleh pergi mengaji. Rugi ilmu kalau tak pergi. I know you're somewhere out there, somewhere far away. Nah, pergi meja jauh. Baik azan dia. Buat banyak duit lagi. Siap beli penumpuan tasbih baru. Azan kau ni macam mana? No more, no more. I wanna more. Azan kau ni macam mana? This is one.